siapa tahu ni raya tema emerald green ke, olive green ke, sage green ke, any kind of green. Mari sini kita nak ajar cara nak buat look macam ni. Okay, so tudung aku nak kena ke belakang sikit sebab aku tak boleh nanti kena foundation dekat tudung aku. Untuk tema warna hijau ni, aku paling suka main dengan warna brown and gold. Warna brown and gold tu aku rasa memang suits perfectly untuk warna-warna hijau ni. Sebab aku dah prep macam biasa pakai color corrector. Aku punya daripada Kubremi yang color corrector stick ni. Memang sangat best and very easy to blend. Aku pakai foundation Sally. Aku tak tahu ada lagi ke tak. Sebab okay, ada lagi walaupun nampaknya kosong je. Lepas tu kita akan dab kita punya foundation. Kita nak apa hari raya ni? Full coverage. Dah siap blend macam biasa. Contour stick Kubremi. Nampak tak betapa smooth and betapa pigmentednya. Kau tak payah gunakan effort pun. Sangat senang nampak tu. Buat kening kita. Untuk kening kita dah buat dah. Loose powder Sally. Kita set dekat mana yang patut. Okay, mari aku buat eyeshadow yang paling senang untuk korang follow. The soft brown. Letak all over your eyelid macam ni. Okay, untuk so kita ambil warna warm brown lagi. Nampak tak warna warm brown? Kat hujung, tolak dia ke atas macam tu. Okay, lepas tu ambil warna brown yang ada orangey-orangey sikit. Main dekat hujung saja. Dab, dab, dab. Tolak ke atas sikit je. Okay, lepas tu kita ambil eyeshadow kuning. Ah, kuning. Kita letak dekat tengah-tengah. Dab je. Blend in sampai ke belakang ni. Ah, bagi je masuk ke belakang tu. Kita ambil shimmer gold letak dekat belah depan. So, eyeliner dah. So, aku akan pakai eyelid tape. Ni optional. Nak pakai boleh, tak nak pakai pun tak apa. Kita dah pakai bulu mata, mascara and eyeliner putih bawah mata. Pakai blusher. Highlighter sikit. So, untuk celah mata ni, kita akan letak warna kuning tadi tau. Okay, lepas tu kita akan contour kita punya Revere. Setting spray. Okay, and this is our final look. Dah siap. So, what do you guys think? Okay tak look ni? Aku rasa look ni dia tak terlalu bold and tak terlalu heavy sangat. Dia macam just nice. Tak semestinya kalau korang pakai baju warna hijau, eyeshadow tu kena warna hijau tak. Kita kena pandai main dengan colour.